Kita hendak melihat bagaimana pendarahan ini telah membawa kesakitan kepada dia, pengaliran pendarahan membawa satu penderitaan kepada wanita ini. Nombor satu, dia menderita dari segi fizikal, menderita dari segi fizikal. Kenapa dari segi fizikal? Sebab pendarahan ini telah membawa banyak kelemahan. Semua kekuatannya sudah hilang. Dia rasa anemik sekarang. Tiada kekuatan dalam hidup dia. So, dia mengalami penderitaan dari segi fizikal. Dia juga mengalami penderitaan dari segi medikal ataupun perubatan. Dia telah pergi kepada banyak doktor-doktor, pegawai-pegawai perubatan, dan telah menghabiskan semua wangnya dan tidak berguna. Tiada suatu pun doktor yang dapat menyembuhkan dia. Semua terapi yang mereka beri itu tidak berguna untuk menyembuhkan dia. So, dia menderita dari segi perubatan. Dia juga menderita dari segi sosial. Mengapa dari segi sosial? Sebab seorang yang mengalami pendarahan begini tidak boleh bergaul bebas dengan orang lain. Dia perlu diasingkan. Dia perlu diasingkan. Dan mungkin pengasingan ini membawa banyak penderitaan kepada dia. Dia telah hilang daya hidupnya dan perlu mengasingkan dirinya, tak dapat bekerja, mungkin dapat mengemis untuk makanan hariannya, keperluan hariannya dari jauh, tak boleh dekat dengan orang lain. So ini dari segi sosial pun dia menderita. Lebih lagi dia juga menderita dari segi emosinya. 12 tahun penyakit pendarahan merupakan satu penderitaan besar kepada dia. Selalu perlu bersendirian dan tidak diterima oleh orang lain, hidup berasingan, penuh dengan kelemahan, telah hilang kekuatannya, mendengar cakap-cakap orang lain tentangnya, dia telah derita dari segi emosi juga. Emosinya tidak stabil sekarang, banyak penderitaan, susah. Dan dia juga menderita dari segi keagamaan, dari segi keagamaan. Leviticus bab 15 ayat 19 ataupun dari ayat 25 hingga 27 memberitahu kita bahwa dia tidak dibenarkan ke rumah ibadat. Pada masa itu mengikut perjanjian lama, bila seorang mengalami pendarahan begitu, dia tidak dibenarkan untuk datang ke rumah ibadat. So dia diasingkan, hidupnya keseorangan. So dia juga rasa penderitaan dari segi keagamaan. Dan juga dia mengalami penderitaan dari segi keuangan. Semua wangnya telah habis digunakan untuk membayar doktor dan juga perubatan. Dari segi perubatan, pembayaran perubatan telah menghabiskan wangnya. Satu situasi yang sangat desperate, yang sangat sedih, yang sangat susah. So kita melihat 6 perkara dari mana dia mengalami penderitaan dari dalam hidup dia, dari segi fisikal, dari segi perubatan, dari segi sosial, segi emosi, dan dari segi keagamaan, dan juga dari segi keuangan. Poin kedua adalah apakah kesukaan ataupun keinginan wanita ini? Apakah kesukaan ataupun keinginan wanita ini? Kita berterima kasih kepada Tuhan untuk semua kesaksian-kesaksian
yang dia telah mendengar tentang Yesus Kristus pada masa itu. Bagaimana Yesus berkhotbah, bagaimana Yesus memberi kebebasan, bagaimana Yesus memberi kesembuhan kepada orang-orang yang sakit dan orang-orang yang datang kepada Yesus. Bagaimana mereka telah menerima semua kebebasan dan juga penyembuhan daripada Yesus. Nah, kesaksian ini semua telah menguatkan iman dalam hidup dia. Dari segi rohani, imannya telah dikuatkan. So sekarang, sebab dia hendak menghentikan penderitaannya dan dia hendak sembuh daripada penyakit pendarahan ini, imannya sudah kuat, dia nak datang dan sentuh jubah Yesus. Dia tidak hendak cakap dengan Yesus ke apa, dia hanya mau sentuh jubah Yesus. Dia percaya, sebab sekarang iman dia sudah kuat, dia percaya bahwa jika dia sentuh saja jubah Yesus, dia akan jadi sembuh. So dia bertumbuh sekarang dalam iman dan datang untuk menyentuh jubah Yesus. Itulah keinginan ataupun kesukaannya pada masa ini, untuk menghentikan penderitaan dan menerima satu mukjizat daripada Yesus, kesembuhan daripada penderitaan pendarahan ini. Imannya sudah kuat, dia beringin untuk datang dan menyentuh jubah Yesus. Dia sanggup mengambil resiko untuk tampil keluar daripada pengasingannya. Dia hidup berseorangan, asingan, dia diasingkan. Walaupun ada orang ramai mengelilingi Yesus, dia masih hendak datang mengambil resiko untuk menyentuh Yesus. Dia tidak takut jika orang marah kepada dia atau buat apa-apa kepada dia, sebab orang ramai boleh marah dan juga mereka boleh membaling batu untuk membunuh dia. So ini satu risiko yang dia perlu ambil, sebab dia ingin menerima kesembuhan dan juga menerima pembebasan daripada penderitaannya. Dia ingin mengambil risiko ini dan datang untuk menyentuh jubah Yesus. Poin ketiga, akhirnya kesembuhan yang dia terima. Kesembuhan yang dia terima. Imannya telah memberi kesembuhan kepada dia. Ayat 29 memberitahu kita, apabila dia menyentuh jubah Yesus, serta-merta pendarahannya telah berhenti dan dia merasai sudah sembuh dalam diri dia. Sendiri dia sudah rasa sudah sembuh dan pendarahannya telah berhenti. Dan ayat 30 pula memberitahu kita bahwa Yesus pun menyadari bahwa ada kuasa yang telah keluar daripada tubuh dia. Dan dia tanya, siapakah yang menyentuh aku? Walaupun orang ramai di sana, mereka semasa berjalan menyentuh juga, mungkin mereka telah menyentuh Yesus, tetapi penyentuhan itu lain. Banyak orang telah menyentuh Yesus, tetapi perempuan ini menyentuh jubah Yesus dengan penuh kepercayaan, dengan iman yang kuat, yang dia percaya jika dia sudah sentuh jubah Yesus, mesti dia menerima satu mukjizat dan sembuh daripada penderitaan pendarahan ini. Dan itulah yang telah jadi kepadanya. So Yesus tanya, sebab Yesus pun tahu ada kuasa yang telah keluar daripada tubuhnya. Ayat 33 memberitahu kita, dia gementar, sudah takut, dan dia sujud berdepan Yesus dan telah memberitahu apa yang dia mengalami, dan bagaimana dia hendak datang untuk menyentuh jubah Yesus untuk menerima kesembuhan ini. Dan inilah
jawapan Yesus kepada dia yang sangat saya juga sukai. Di ayat 34, Yesus memberitahu kepadanya, ataupun Yesus menjawab, "Hai anakku, kerana kamu percaya kepadaku, kamu sembuh. Pergilah dengan sejahtera, kamu sehat sekarang. Hai anakku." Pagi ini kita mau dengar Yesus memanggil kita, "Hai anak aku." Tak kira lelaki ataupun perempuan, tua atau muda, kita datang untuk menyembah Yesus. Dan kita ada iman dalam hidup kita. Dan kita mau mendengar Yesus memanggil kepada kita, "Hai anakku, kamu telah sembuh sebab iman kamu." Iman kamu, kepercayaan kamu kepadaku. Pergilah dengan sejahtera, kamu sehat sekarang. So, saudara-saudari sekalian, sebagai penutup, ada pelajaran yang kita boleh menerima daripada wanita ini pagi ini. Apa yang kita boleh belajar daripada dia? Daripada iman dia. Dia yang telah hilang semua dan dalam penderitaan. Bagaimanakah dia menguatkan imannya? Bagaimanakah dia boleh dapat ambil risiko untuk datang di kalangan ramai dan menyentuh jubah Yesus dan serta-merta menerima kesembuhan, kebebasan daripada penderitaan, dan lebih-lebih lagi mendengar Yesus memanggilnya, "Hai anakku." Dia sembuh bukan hanya sebab dia sentuh Yesus, tetapi dia sembuh sebab dia sentuh Yesus dengan iman bahwa dia akan sembuh jika dia sentuh Yesus. Dia disembuhkan bukan saja dia sentuh Yesus, dia sembuh sebab dia ada iman dalam dia yang menguatkan kepercayaannya bahwa jika dia sentuh, dia mesti disembuhkan. Iman seredal anak saja yang dia ada, tetapi telah memberi kesembuhan kepadanya dan dapat mendengar Yesus panggil dia, "Hai anakku." Kesaksian ini juga menguatkan iman orang-orang lain dikelilingi mereka pada hari itu, dan juga menguatkan iman kita pagi ini jika kita menyentuh Yesus dengan iman, memanggil Yesus dengan iman. Mesti Yesus menjawab kita, mesti Yesus membebaskan kita. Kesaksian masa itu juga menguatkan iman Yairus yang anaknya dalam kesakitan, dan Yesus dalam perjalanan untuk menyembuh. Dan ada juga orang yang datang dan memberitahu, "Anak kamu telah meninggal dunia." Yesus berkata, "Tidak, dia tidur saja." Dan kesaksian ini telah juga menguatkan iman Yairus untuk percaya bahwa Yesus boleh membangkitkan anak dia. Saudara-saudari sekalian, bagaimana dengan kita pagi ini? Apakah kekecewaan yang kita ada pagi ini? Apakah penyakit-penyakit yang membawa penderitaan kepada kita pagi ini? Apakah keinginan yang kita ada dalam hati kita pagi ini? Apakah kesukaan kita? Apakah pengasingan dan kesunyian yang kita mengalami pagi ini? Apakah ketidaklayakan yang menyedihkan kita pagi ini? Apakah yang perasaan tidak suci dalam hati kita yang menyedihkan kita pagi ini? Apakah kesakitan-kesakitan yang ada dalam tubuh kita hari ini?
Apakah biar apapun penderitaan yang kita alami, kita dalam hadirat Tuhan Yesus pagi ini. Penuhkanlah hati kamu dengan iman untuk menerima sentuhan Yesus pagi ini. Pembebasan yang Yesus boleh beri kepada kita. Mukjizat-mukjizat yang Yesus boleh lakukan untuk kita, dan menerima pembebasan Yesus daripada semua penderitaan kita pagi ini. Kuatkanlah iman kamu pagi ini. Yesus sedia menolong kamu, dan dengarlah Yesus memanggil kamu, wahai anakku. Satu panggilan yang penuh dengan rasa kesayangan kepada kita. Cinta Yesus kepada kita. Percayalah Yesus seperti wanita ini yang mengalami penderitaan 12 tahun, tetapi sebab imannya telah menerima kesembuhan dan pembebasan. Tuhan berkati kamu. Marilah kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk firman-Mu yang menguatkan iman kita melalui kesaksian yang kita lihat dalam hidup wanita ini, kita berterima kasih. 12 tahun dia telah mengalami penderitaan ini. Dan sebab dengan iman, penuh kepercayaan dia sentuh jubah Tuhan, dia telah menerima kesembuhan dan pembebasan daripada penderitaannya. Kuatkanlah iman kita pagi ini, supaya kita pun boleh memenuhi hati kita dengan iman dan menyentuh hati Tuhan, memanggil Tuhan untuk membebaskan kita daripada semua perambahan dan untuk menyembuh kita dari semua kesakitan yang kita mengalami pagi ini, dan mendengar suara Tuhan memanggil kita, wahai anakku, anak kesayanganku. Kuatkanlah iman kita pagi ini. Terima kasih untuk firman-Mu. Biarlah firman-Mu seperti benih yang ditanam dalam tanah yang subur, yang dapat berbuah dalam hidup kita. Dan kita dengar bukan saja sekadar dengar, tetapi mengikuti kehendak Tuhan dalam hidup kita. Berkati hamba-Mu. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. Amin. Doa berkat. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Tuhan dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Tuhan yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Tuhan berserta kamu. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Amin. Tuhan berkati kamu dan keluarga kamu. Terima kasih.